Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kemahiran. Konten video kali ini saya ingin berkongsi info berkenaan apa itu valve cover gasket dan masalah pada enjin yang melibatkan kerosakan valve cover gasket. Valve cover gasket adalah satu komponen getah yang melindungi valve cover di bahagian permukaan atas enjin dari berlakunya masalah minyak enjin yang berada di dalam enjin semasa enjin beroperasi daripada leaking ataupun bocor. Tahukah anda, valve cover gasket bukan hanya melindungi minyak enjin yang berada di dalam enjin daripada bocor keluar dari enjin. Ia juga melindungi bahagian kedudukan spark plug daripada dimasuki minyak enjin. Dua jenis masalah pada enjin yang mengakibatkan kerosakan komponen valve cover gasket. Pertama, minyak enjin yang berada di dalam enjin berkurangan akibat leaking atau bocor keluar dari enjin. Kedua, minyak enjin memasuki ke dalam ruang spark plug yang akan mengakibatkan spark plug basah dan enjin terasa jerking, bergegar, kehilangan kuasa dan tiada pick up.